kasih, Saudara Khairul Najib. Ini salah seorang pelajar ya yang berkempen, berkemah di luar parlimen untuk tuntut Najib Razak letakkan jawatan. Tepukan buat pengerusi majlis. Ha, Saudara Khairul Najib. Jadi saya hantar dia ke Sarawak untuk bantu dalam pilihan raya dan persediaan bagi keadilan di Sarawak. Hadirin hadirat, kita baru saja mendengar ucapan Presiden Parti Amanah, tepukan gemuruh juga dengan seluruh pimpinan yang akan bergegas ke kawasan Gombak. YB Tony Pua, YB Yobi Yin, teman-teman seperjuangan yang saya hormati, assalamualaikum, selamat malam. Pengyoman tajahau. Saya tahu hari hampir larut malam. Yang saya mau tekankan hari ini, saya hadir kemari sebagai seorang Melayu yang bermaruah mahu mempertahankan Malaysia daripada perasuah. Saya nak maklum mesej ini kenapa? Kerana bila masa pimpinan Parti Amanah mengambil keputusan yang bermaruah untuk melakar sejarah baru, nak lawan sentimen perkauman bukan mudah. Kita hadapi risiko tewas dalam pilihan raya. Kita hadapi risiko kemungkinan ya isu perkauman ini ditiup-tiup sampai orang Melayu rasa takut, lupa akan segala skandal, segala kezaliman, segala kesalahan Najib Razak dan kabinet-kabinetnya. Jadi kerana itu, bila masa saya mengingatkan maruah Melayu ini, kalau saya ingat yang diajar oleh ayah saya Datuk Seri Anwar Ibrahim, bila dipecat, bila dipukul, bila dianyak, kita harus faham jawabnya bila kita tidak bersalah bukan sahaja lawan tapi keputusannya menubuhkan Parti Berbilang Kaum tahun 1999, Parti Keadilan Rakyat. Ini penting teman-teman. Kerana apa? Bila masa kita sendiri ikut momokan UMNO BN, bila masa ya ada beberapa teman-teman katakan jangan pergi ke Petaling Street, bukan saja pada 16 September tetapi minggu seterusnya, bila masa ada datuk-datuk-datuk yang nak buat perhimpunan yang mencalarkan, yang menghina baju merah, kesian warna merah. Tetapi saya ambil keputusan turun juga bersama dengan YB Lim Kit Siang untuk bertemu dengan peniaga-peniaga Cina di Petaling Street untuk menyatakan we are with you, woman dosha icharan. Kalau mereka kasari mereka, maka kita tentu akan bersama. Ini semangatnya kenapa? Sebagai orang Melayu, maruahnya apa? Nak mempertahankan maruah, kita kena lawan rasuah. Selama lebih berapa tahun sejak merdeka, seperti disebut tadi, bila masa semua jawatan-jabatan kerajaan dikawal oleh UMNO, maka kita tidak punyai kedaulatan undang-undang. Kita tidak punyai ya rasa selamat dengan sistem atau PDRM, Polis Diraja Malaysia. Kita tidak ada rasa jaminan daripada institusi-institusi demokratik dalam Malaysia. Kerana apa? Semua dikawal bukan oleh orang Melayu. Semua dikawal oleh Melayu UMNO. Makanya Najib Razak, saya tekankan, hanyalah hasil daripada sistem yang telah dimulakan daripada awal bila masa UMNO kawal, kuasai segala-galanya. Jadi bila masa dah menang 52% tahun 2013, memang mereka akan cuba pecahkan. Kenapa? Kerana nak reformasikan UMNO, an impossible task. An impossible task. Bayangkan negara mana yang terpaksa menghadapi satu fenomena yang memalukan bila masa Perdana Menteri sendiri disiasat oleh bukan saja FBI tetapi pihak Switzerland yang membekukan aset 1MDB, Hong Kong, di seluruh dunia. Jadi bila saya sempat ke Amerika Syarikat, saya pergi ke sana dalam urusan bukan saja menyatakan suara pembangkang di Malaysia
teman-teman termasuk YB Tony Pua yang ditahan, dihalang daripada keluar negara kerana membicarakan isu 1MDB, mereka ini tidak boleh lagi terus menerus ditekan. We must fight back. That's my message to the American administration. You must understand, Malaysia is a democracy that must continue to thrive. Do not support a dictator like Najib Razak and his cabinet. Do not support a government that tries to silence its people. That was my message. And do not support someone who has been alleged to embezzle more or almost 700 million ringgit Malaysia. Is it ringgit Malaysia? US dollars. US dollars. Yes. I forget because it's so much money. Who knows? And using our currency sometimes embarrasses me. Sometimes. For now. Jadi pada saya, bila masa saya pergi, saya nak maklum ya. Sekarang ini, di sana bukan sahaja oleh Washington Post, Reuters, AFP dan AP, all the major papers have been covering this issue. Can you imagine? We spend almost 100 million ringgit for UMNO to empower and to hire many public relations companies, including APCO. And today, what do we get in return? Only embarrassment and more embarrassment from Najib's deeds. Jadi saya nak bagi tahu, bila masa semangat reformasi mempertahankan maruah Melayu Malaysia itu mula-mula ditanam, kita lihat satu demi satu daripada sistem UMNO BN itu terongkai. Can you imagine in the history of Malaysia, the former head of the special branch can say publicly, isu serang China ini hanya digunakan untuk mengenepikan dan mengaburi mata rakyat daripada skandal 1MDB. So my job here is to basically ask that all of you support us. It is not easy. We have to learn from our mistakes. Saya boleh katakan dari segi ini, kalau kita sebagai Pakatan Harapan tak mampu untuk menggarap semangat rakyat, maka tidak begitu bijaklah kita. UMNO dan BN sedang dalam diambang kehancuran. Maka kita harus benar-benar mengguna pakai, and we have to remain steadfast to our ideals. Now as I speak to you, Datuk Seri Anwar Ibrahim remains in prison lebih 234 hari. Ya, saya nak maklumkan inilah keputusan yang beliau ambil. Bila masa ada peluang untuk bebas, ambil juga keputusan bermaruah untuk bersama. Dan kerana itu saya juga ada penghormatan dan saya juga ada rasa kasih dengan apa yang telah ditonjolkan oleh pimpinan amanah, di mana mereka ambil keputusan yang berani untuk menungkah arus. To fight for what? To fight for a multiracial Malaysia. That is the decision we took. It's not going to be easy. Cabaran kita bila masa kita berhadapan dengan media yang terkawal, sama ada utusan, sama ada semua media-media lain, it is important to do our bit to spread awareness and truth. And for that, I need all of your help. Dan kerana itu teman-teman, saya hadir pada malam ini, kita lihat pelancaran Parti Amanah. Kita tahu banyak lagi tugasan yang harus kita pegang, tapi saya mahu tekankan dengan begitu serius dan jelas, maruah ini, inilah tiba masanya bukan sahaja orang Melayu nak pertahankan, nak benar-benar buktikan bahawa maruah kita tidak terletak kepada slogan-slogan murahan, kepada pemimpin-pemimpin yang guna isu kaum untuk menangi sokongan. Maruah kita terletak dengan bagaimana kita berani untuk bersama dengan rakyat-rakyat lain, sebahagian daripada kita, sebahagian daripada Malaysia, untuk membina masa depan yang lebih baik dan untuk menukar kerajaan pusat pada pilihan raya umum yang akan datang. So the work starts now, and I'd like to thank you for coming.
But I have to remind you, it will be an uphill battle. Kalau 2013, mungkin UMNO BN, mereka tidak mampu ya. Mereka menggunakan pelbagai tipu helah untuk menang dalam pilihan raya. Menjelang pilihan raya yang akan datang, mereka akan pecah belahkan kita. Mereka akan pastikan kita tidak mampu untuk bekerjasama. Mereka akan takut-takutkan rakyat. Kerana itulah sahaja senjata yang mereka ada. They don't have anything else and they have no dignity. And there is the problem. Because when you have no dignity, you will always stoop. There's no level that you will not stoop below to actually gain power. Tapi saya nak bagi tahu komitmen dan saya katakan, kalau dahulu 1998 saya berumur 18 tahun, sekarang bila masa memegang jawatan dalam parti sebagai ahli parlimen juga, saya nak maklum, from the very beginning I pledge it is not the issue of freeing my father, it is the issue of also freeing Malaysia. Thank you.